ada di antara kita rasa loser, rasa negatif, rasa macam kenapa saya tak boleh bantu orang lain bila ada orang minta tolong dan kita tak dapat nak bantu. Dan ada setengah daripada kita rasa putus asa dan rasa macam bersalah. So macam mana kita nak atasi perkara-perkara seperti ini supaya tidak mengganggu hidup kita dan akhirnya kita dapat gembira dan menggembirakan orang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kerana terus menonton. Dan hari ini saya nak kongsikan tentang bagaimana kita dapat hidup dengan aman, sejahtera tanpa kita perlu rasa bersalah, tanpa kita perlu rasa negativity dan tanpa perlu kita rasa loss ataupun mungkin ada setengah orang rasa fail. Para penonton sekalian, sebenarnya kenapa saya membawa topik ini hari ini adalah kerana ada sebahagian daripada kita selalu merasakan bahawa mereka gagal, mereka rasa tidak sempurna, rasa bersalah, rasa berdosa dan mungkin juga rasa tidak tenang disebabkan oleh perkara-perkara tertentu yang di luar kemampuan diri mereka. Walaupun hakikatnya tidak ada satu bentuk kewajipan pun untuk mereka menyempurnakan sesuatu perkara yang mereka sering fikir-fikirkan. Okey, berada dalam keadaan situasi ini selalunya membuatkan kita rasa tidak tenang. Contohnya saya bagi, okey, seorang kawan kita minta kita tolong sesuatu yang di luar kemampuan kita ataupun di luar bidang kuasa yang kita ada. Okey, tetapi disebabkan oleh melihat pengharapan yang disandarkan oleh sahabat kita tu tadi, so kita rasa bersalah. Kadang-kadang kita rasa macam tak patut tak tolong orang. Okey, kawan kita pula tu. So ini yang selalunya kadang-kadang membuatkan kita rasa hidup kita tidak sempurna dan tidak lengkap. So bagaimana kita nak dapat hidup dengan tenang walaupun hakikatnya kita ada batas-batas yang tertentu yang tak dapat kita sempurnakan dalam hidup kita. Apatah lagi yang seperti contoh yang saya sebut tadi, kita tak dapat nak tolong kawan kita tu tadi sehabis baik yang kita mampu. Okey, so ramai orang di luar sana yang tidak confident ataupun keyakinan diri mereka sedikit rendah disebabkan oleh perkara-perkara yang saya sebutkan itu tadi. Dan itu membuatkan mereka rasa tidak selesa dalam kehidupan. Okay, hari ini saya nak kongsikan beberapa perkara yang mungkin boleh dijadikan panduan supaya apabila berlaku perkara-perkara seperti ini, ketidakmampuan ataupun kekangan-kekangan seperti ini yang berlaku dalam hidup kita, kita tidak terus meletakkan nilai negatif pada diri kita. Okay, so yang pertama ialah it's okay to cut people that haven't earned to our life. It's okay untuk kita putuskan atau kita kata kita stopkan satu-satu komunikasi, satu-satu hubungan networking yang negatif kepada diri kita. Even sometimes kita memang perlu kawal dan letakkan satu limit, letakkan satu batas setakat mana hubungan networking, persahabatan berkawan kita tu tadi yang boleh sampai sehingga agar tidak mengganggu kehidupan kita yang normal. Sebagai contoh, kita ada kawan yang kejap-kejap pinjam duit, kejap-kejap nak pinjam duit kan, sedangkan kita sendiri ada masalah kewangan ataupun kita sendiri dah cukup-cukup makan, nak allocate untuk family kita sendiri misalnya. So bagaimana nak hadapi orang seperti ini sedangkan kita juga dari satu aspek yang lain kita ada rasa empati dan simpati. Kesiannya kawan kita ni sebab yalah, kalau bukan kita yang tolong siapa lagi nak tolong. Tapi dari bulan ke bulan kawan kita ni, satu, tak dapat nak pulang balik duit yang dia pinjam, yang kedua tetap meletakkan kita sebagai sandaran untuk dia pinjam duit. So ini sedikit sebanyak mengganggu kehidupan kita kan. Jadi orang seperti ini kalau perlu cut off. Cut off tak bermakna tadi kita putuskan persahabatan, tapi maknanya untuk situasi itu kita cut off the relationship, cut off the negativity yang boleh datangkan kerunsingan, kebimbangan kepada diri kita. So this is the way yang kita boleh bantu diri kita untuk hidup lebih tenang dan gembira. So bila kita tak lagi berhadapan dengan orang-orang seperti ini, maka hidup kita insya-Allah mudah-mudahan akan lebih tenang. Selain daripada yang tadi saya kata nak pinjam duit, ada juga kadang-kadang ada setengah orang kita belum buat apa-apa, semua dia kata tak boleh, susah, kau tak akan berjaya dan sebagainya. So orang-orang seperti ini yang negatif seperti ini juga perlu kita cut off dalam hidup kita. Just cut off. Yang kedua ialah it's okay, it is not our responsibility untuk menyelesaikan, to fix all the problems in the world. Tak semestinya kitalah satu-satunya orang yang akan selesaikan sesuatu masalah ataupun masalah orang lain. Bila dia datang kat kita, mesti kita yang selesaikan. Sometimes, sebab tu ada orang sebut, dia kata
Jangan bagi ikan tapi bagi pancing. Sebab kalau kita bagi ikan, dia akan selesai sampai selesai waktu tu. Tapi kalau kita bagi pancing, mungkin dia boleh guna untuk dapat lebih banyak ikan. So this is the way yang kadang-kadang kita kena ada satu mindset dalam diri kita bahawa tak semestinya kita dan bukan tanggungjawab kita sepenuhnya untuk selesaikan semua masalah orang lain. So kalau anda berhadapan dengan kawan-kawan ataupun orang sekeliling yang semua meletakkan bebanan kepada diri kita, so please stop. Okay, please stop being too kind. Please stop terlalu baik dengan orang sehingga orang mengambil kesempatan pada diri kita. Ada waktu kadang-kadang sebenarnya kita kena bagi ada rasa tanggungjawab pada diri tuan punya badan tu dulu, kan? Sebab bila setengah orang ni dia letak okay, it's okay, saya ada kawan, saya ada family members yang boleh bantu saya apa saja masalah saya. Even dalam adik-beradik sendiri pun kadang-kadang ada yang macam tu, kan? So kalau ada begitu, untuk kita mendidik mereka dan untuk kita hidup lebih tenang adalah dengan cara stop. It's okay to say no untuk hal-hal yang bukan sepenuhnya tanggungjawab kita. Tapi kalau mungkin anak kita, kalau mungkin pasangan kita, keluarga kita, so mungkin ada sedikit lah yang kita boleh bagi kelonggaran. Tapi kena ingat bahawa it's okay, not every problem in the world adalah tanggungjawab kita untuk diselesaikan. Yang ketiga, our words. Our words is not found in opinions of others. Kadang-kadang kita tak perlu campur pandangan orang. Ada waktu kita kena yakin pada diri kita sendiri. Kena tetapkan bahawa perkara pertama yang kita perlu bagi prioriti adalah diri kita berbanding dengan pandangan dan pendapat orang lain. Sebab kasut kita tak akan pernah sama dengan kasut orang. Kaki kita tak akan pernah sama saiz dengan kaki orang. Okay? So sebab tu orang cakap, you tak pernah duduk dalam kasut saya, you tak tahu masalah saya. So that's true. Kerana apa? Kerana ada waktu, yes, kita perlu pandangan dan pendapat orang. Tapi sejauh mana kita perlu pandangan dan pendapat orang dalam kita menguruskan kehidupan kita kalau hanya akan menambah beban dan masalah pada diri kita. So the thing yang kita boleh buat adalah dengan cara letakkan, tadi saya dah sebut, letakkan limit setakat mana kita boleh dengar cakap orang. Dan ada waktu kita lah orang yang wajar menghargai pandangan dan pendapat diri kita sendiri untuk kita capai sesuatu. So kenapa nak tunggu orang hargai kita? Please, kita lah, inilah masanya untuk kita sendiri menghargai diri kita. Seterusnya, kita kadang-kadang kena ada prinsip ataupun satu falsafah pegangan bahawa we are harder than we need to be in ourselves. Okay? Kadang-kadang kita ni buat sesuatu sebab kalau yes, baguslah sebenarnya bila kita fokus, kita aim untuk dapat apa yang kita nak tu, sebenarnya bagus. Cuma ada waktu kita terlalu push diri kita. Kita buat terlalu berlebih-lebihan sehingga akhirnya dia memakan diri kita. Okey, macam mana saya kata memakan diri kita? Ada orang bila dia nak dapat sesuatu, dia buat macam-macam. Segala upaya dia, segala keringat, segala idea dia dicurahkan, segala tenaga, segala apa lagi, wang ringgit mungkin, masa dia dicurahkan. Tapi end up bila hasil yang diharapkan tak seperti yang berlaku, dia akan rasa give up dan dia akan rasa demotivation. So ini yang kadang-kadang berlaku pada diri kita bila kita buat sesuatu berlebihan, melampau-lampau berbanding dengan apa sebenarnya kita perlukan. Okey, contoh untuk pelajar, saya selalu jumpa juga pelajar yang yes, bagus, ada aim untuk dapat result yang cemerlang, tetapi tak kena cara. Sedangkan dia dah buat sehabis baik, dia dah orang kata mandi buku, tidur buku, semua buku lah, tapi akhirnya result yang diharapkan tak dapat. Okay, so this is the time untuk kita restructure balik jalan hidup kita. Sebab kadang-kadang ada orang, dia memikirkan bahawa dengan mengambil langkah buat ikut panduan yang dia rasa betul itu akan memberi impak yang positif pada diri kita dan dia dapat capai apa yang kita nak, kan? Kita dapat capai apa yang kita nak. Tapi hakikatnya bila hasil yang kita dapat tak seperti yang kita harapkan, so kita rasa macam kita rasa macam lost, kita rasa macam loser. Okay, so hakikatnya bila ini berlaku, sebenarnya kita kena restructure diri kita, kena susun balik macam mana kita susun kehidupan kita selama ni. Adakah bila kita paksa diri kita belajar berlebih-lebihan itu akan membantu kita lebih faham, lebih ingat dan lebih fokus? Ada waktu sebenarnya secara natural pun badan kita memerlukan rehat yang cukup. Sebab tu saya selalu sebut rehat yang cukup, tidur yang cukup itu sangat penting. Bila kita punya rehat yang cukup, tidur yang cukup, barulah otak kita, fizikal kita akan bekerja selari atas apa yang kita harapkan tu tadi.
Okay, dia bukan tentang how many quantity time yang kita spend, tetapi berapa bagus kualiti masa yang kita dapat peruntukkan untuk kita buat sesuatu. So please, okay, badan kita perlukan rehat, badan kita perlukan tidur. So jangan sampai buat sesuatu sehingga kita mengabaikan kesihatan fizikal, mental, emosi kita sendiri. Dan ada waktu is okay untuk kita berhenti sekejap, berehat dan buat sesuatu yang kita suka. Yang kelima adalah it's okay, it doesn't make you weak even if you ask for help. Okay, so janganlah rasa macam bila kita rasa buat sesuatu kita tak sempurna, kita buat sesuatu kita rasa tak lengkap dan kita rasa macam tak mau nak tanya dengan orang, tak mau nak minta pertolongan orang, kan? It's okay, kita tak perfect pun dalam dunia ni. Dalam hidup kita ni memang kita perlukan orang lain untuk bantu kita. So it's okay untuk kita ada waktu tertentu kita ask for help, minta tolong dengan orang yang kita percaya dan kita pasti dia dapat bantu kita. Kalau dari segi pelajaran, yes, dari segi pelajaran. Dan kadang-kadang sebenarnya kita nak belajar sesuatu ni tak semestinya hanya pada mereka yang pakar tau. Kadang-kadang kita boleh belajar daripada kucing, daripada ulat yang melintas kat rumah kita, daripada nyamuk pun kita boleh belajar, asalkan kita melihat secara positif. Okay, contoh kita tengok macam selalu orang sebutkan kisah semut, macam mana dia berganding bahu, angkat benda yang dia angkat tu lebih besar, lebih berat daripada fizikal dia sendiri, tetapi macam mana dia boleh angkat makanan tu dari satu tempat ke satu tempat. So itulah the way yang kita kata tadi, it's okay to ask for help. Sebab ada waktu kadang-kadang kita pernah buntu. Sebab tu penting untuk kita kadang-kadang ada waktu kita boleh cari kawan, orang yang kita boleh rasa good listener, yang kita boleh kongsi dan at least dia boleh mendengar. So kadang-kadang daripada tu sendiri kita boleh dapat satu insight apa nak buat, macam mana nak selesaikan sesuatu isu, kan? The problem solution yang kita boleh cari. So it's okay to ask for help. Jangan risau, kita tidak pernah kalah hanya kerana kita minta tolong dengan orang. So if you need, then ask for help. Seterusnya, it's okay, we don't have to be available 24 hours 7 days in a week for every people. Okay, ada waktu, yes, memang kita kena spend time untuk diri kita sendiri, keluarga kita, orang yang kita sayang. Ada waktu adalah memang untuk diri kita. It's okay, kalau nak tidur pun tak ada masalah. Kalau kita rasa kadang-kadang kita rasa kita nak off semua phone, off semua communication untuk satu ketika sebab kita dah cukup penat pun, it's okay. Tak semestinya hanya kita yang boleh bantu orang bila orang minta tolongan kita. Kadang-kadang okay, kita boleh jadi seorang moderator ataupun mediator. Okay, untuk selesaikan sesuatu. Contohlah kawan kita minta kita tolong dan mungkin kita bantu untuk menghubungkan satu orang lain yang boleh menolong dia. So kadang-kadang juga it's okay to say sorry, saya tak dapat tolong, sorry saya tak boleh bantu, hanya kerana kita mungkin perlu memberi fokus pada perkara-perkara lain yang perlu ada kepentingan pada diri kita. So it's okay yang kita sebenarnya tidak available untuk semua orang, untuk orang lain 24 hours 7 days in a week. Okay, finally yang saya nak kongsi ialah is literally impossible to please everyone. Kita tak mungkin dapat puaskan hati semua orang. Kita tak mungkin dapat mampu nak layan semua orang. So jangan pernah rasa sedih, kecewa, rasa give up, rasa loser, rasa negativity hanya kerana kita tak dapat bantu orang lain, kita tak dapat nak spend masa dengan orang lain. Yang penting adalah kita dengan Yang Maha Esa, kan? So kita yang tahu apa kita buat, Allah yang tahu, Tuhan Yang Maha Esa tu yang tahu apa yang kita buat setiap hari, apa yang kita niatkan dalam hidup kita, fokus kita, matlamat yang kita nak capai dan untuk apa kita buat sesuatu. Bila kita sedar, faham, yakin dengan apa yang kita buat, walaupun kita tak dapat spend masa dengan orang lain, kita tak dapat nak bantu orang lain, walaupun mereka minta tolong, yang penting adalah kita faham jelas apa yang kita buat. So dengan itu kita tidak akan pernah rasa sebarang bentuk kesalahan. Sebab ada banyak circle yang tadi kita dah bincang dari awal, bahawa yes, kita manusia yang lemah, kita manusia yang serba kekurangan, kita manusia yang ada waktu, ada batasan yang kita tak dapat nak buat, dan it's okay to say no, it's okay yang kita tak dapat nak please everyone. So untuk hidup yang lebih gembira dan menggembirakan, maka belajar sayangi diri dulu, barulah kita boleh sayangi orang lain. Belajar bahawa letakkan keyakinan kepada diri kita bahawa ada waktu prioriti tu kena datang pada diri kita. Dan kalau kita tak dapat bantu orang lain, tolak dan beritahu secara berhemah, secara yang paling baik supaya
kita tak rasa terkilan, dan orang yang mohon pertolongan daripada kita juga tidak akan rasa diketepikan. So insyaAllah, mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ini tadi sedikit sebanyak akan memberi impak yang positif kepada anda dan saya juga, dan mudah-mudahan hidup kita akan lebih gembira dan menggembirakan orang lain. Dan yang paling penting adalah kita doa setiap hari, mudah-mudahan setiap apa yang kita buat ini adalah sesuatu yang di jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dalam masa yang sama mudah-mudahan juga apa yang kita buat akan memberi impak positif kepada diri kita dan orang lain walaupun kita tak nampak lagi hasilnya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.